Muli? Muli? Siapa nyanyi? Opa saya. Astaghfirullahalazim. Wei, wei, wei. Wei ni tak lawak wei. Kau memang nak jatuh ke apa? Wei berat cong. Berat weh menatang ni. Mustamal boleh jatuh. Weh Moli. Mustamal boleh jatuh weh. Lepas tu kau fikir hantu tak kuat. Okey, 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 okey. Okey, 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 okey. Okey, okey, okey. Sudahlah, tak payahlah marah-marah. Benda kita boleh bincang. Aku tanya je. Rumah marah pula, kenapa? Mesti yang marah-marah. Tak payah marahlah. Aduh. Sebut bibi. Bibi pula. Itu tak kelakar. Yang itu tak kelakar depan mata kau bagi aku. Yang itu tak kelakar, cok. Kau kenapa? Kau jangan sampai... Jangan sampai pecah aku buat jadi ni almari ni. Kau nak tutup je lah. Tak payah nak depan mata aku buat macam tu. Terkejut bodoh. Ah, sudah. Lampu mati. Ah, sudah. Sabarlah, Bu. Tak, kalau benda tak terkejut-terkejut, tak apa, geng. Ni benda ni sampai terkejut-terkejut macam ni, tak boleh, Bu. Ha, gerak kau. Gerak, gerak. Gerak, geraklah. Tak nak pula kau gerak. Bapak kau pergi, Mak. Astaghfirullahalazim. Minta maaf, geng. Astaghfirullah. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim. Labu. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim. Oh, okay, kau. Astaghfirullahalazim. Abang terkejut. Astaghfirullahalazim. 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 Saya tak tahu apa benda tu. Saya fikir orang je, geng. Saya hanya fikir orang je. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim. Apa benda tu, cong? Apa benda tu, cong? Pucat terus. Mau tak pucat, geng, macam tu terusnya? Ada pakcik tua kan? Tengah menyapu.
Weh, siapa weh? Assalamualaikum. Pakcik. Assalamualaikum. Siapa ni? Hei, apa muka tak ada ni? Hei, pakcik. Ada orang kat dalam ni ke? Weh, ni siapa ni weh? Pakcik! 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 Weh, mampus! Pakcik! Pakcik duduk sini ke? Bodoh! Mana kepala dia anjir? Weh! Si bodoh payung ni tak buka musibat. Ui, bodoh. Nampak? Nampak dia bergerak? Itu dia. Wei, pakcik. Hei, apa benda wei? Buka kembang weh. Ni canvas, canvas payung. Aku tak boleh nak lari kau. Yeah,
Selalu sangat canvas ni selalu terbuka. Kejap lagi aku nak buka canvas ni. Geram pula aku. Bismillahirrahmanirrahim. Ada dua orang ni. Kau boleh buka ni. Kau boleh dengar suara garau ni? Mus! Allahu Akbar. Cik! Saya buka lampu terang ni, geng. Bismillahirrahmanirrahim. Ya khadamu khadam, ya khadamu ruh, ya khadamu. Woi, woi. Siapa kat dalam ni? Ni, benda ni bergegar. Cik, eh, bagi saya pantau dalam sekejap, eh. Woi, siapa tu? Salamun ala Sulaiman fi alamin. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Ya kalamu kalam, ya kalamu ruh, ya kalamu jasad. Tenangkan diri kau, ya jin. Tenang! Tunjukkan diri kau! Tunjukkan diri kau! Hui! Nenek tua apa tu depan tu? Allahu Akbar! Ah, ngam! Tolong pak! Woi! Kalau tidak, kita buat! Oh! Woi, tinggi ni! Weh, mana kepala dia, weh? Mana kepala dia? Woi! Pijut diri kau. Tunjukkan diri kau dengan jelas.
jaga pusat, tengok sekeliling, tengok sekeliling. Hati-hati. Woi, siapa yang sergah ni? Korang nampak orang berniaga, berniaga sate, berniaga lah, semua ada. Tapi yang korang makan tu, korang makan apa? Woi! Woi, benda apa ni? Aku lah dia ni, kalau aku dapat aku mesti libasnya. Aku tanya kau banyak kali. Kau orang ke kau apa, bodoh? Tu. Benda tu eh. Tak boleh zoom. Kalau kau betul kau munculkan, kau hilangkan kini kau. Allah Akbar, Subhanallah. Subhanallah. Allah Akbar. Weh, tak ada kepala bodoh. Weh. Lo. Aku tak nak masuk. Weh. Allah Akbar, Subhanallah. Weh. Lo. Allah Akbar. Hadir di kaum menjemalah kalian. Bunyikan suara kalian yang berada sekitar denganku. Dengar. Kau dengar tak apa yang saya dengar? Hadir. Okey, makin naik. Okey, makin naik. Keluar. Nampak? Ni, nampak? Suhu saya tembak sini, nampak? Nampak? Mari. Nampak payung hitam? La ilaha illallah. Hadir. Allah Akbar. Hilang. Perasaan hilang kat sini. Suhu makin turun. Nampak je naik 100. 100 berapa tadi naik? 100 berapa naik? 100 berapa naik tadi? Kau tengok. Turun mendadak. Ganda. Berganda tak berganda? 21.1 je turun. Cun eh. Okay, audio dengan visual aku cun. Okay, kalau okay lah tu. Lan! Oi. Atas weh! Lan, bawah tu apa lah? Bawah tu apa? Mana? Tu. Oi! Macam-macam ni korang ni. Ah, jangan macam-macam ni. Lan, aku nampak Lan. Lan, aku nampak Lan. Sekarang ni aku nampak Lan. Memang ada. Benda tu
Cuba tengok daripada atas. Eh, jap. Huh? Jap, tengok daripada atas apa? Ha? Lan, slow-slow lah. Ni tempat bahaya, Lan. Ada kat atas, weh! Siapa yang Allahu Akbar lan? Geng, video ada buah-buah hangit lah, geng. Buah hangit kuat sangat lah. Aik. Allah. Hoi! Hilang! Allah. Aku tahu kau menghampiriku. Adakah kau di atas pokok? Weh, hilang. Hilang, weh. Weh, kau nampak tadi? Weh. Hilang? Oh, thank you. Geng. La ilaha illallah. Allah, Al-Quran. Cik, jom, weh. Cik Jom. Confirm Cik Jom. Budak-budak je mandi sini, geng. Hello. Dia nampak tu. Di dalam terjun. Hai. Hai. Mana? Wei, wei. Wei, Allah. Allah. Wei, api masuk, Bill. Api masuk, Bill. Tenang. Jadi bangsa yang mengecut. Mari kalian, mari bermain denganku. Kena tagih usiaku. Aku ready. Kalau betul kan kau boleh dari pintu kau tagih usiaku. Assalamualaikum. Bagaimana kalian?